Salam sejahtera dan selamat petang keluarga Malaysia, tuan-tuan dan puan-puan. Selamat datang ke channel Band Infinity pada petang ini. Bersama saya, Edmund, yang akan kongsikan kepada anda semua satu topik menarik di mana saya lihat daripada Malaysia Now. Nah, tuan-tuan dan puan-puan, sebelum saya ingin teruskan perkongsian pada kali ini, terima kasih saya ucapkan kepada anda yang sudah subscribe channel ini dan sudah ikuti channel ini, terima kasih. Dan kepada anda yang belum subscribe channel ini, anda boleh subscribe channel ini, like, komen dan share, tuan-tuan dan puan-puan. Tanpa membuang masa lagi, saya akan mengusikan kepada anda semua satu topik yang mana SPRM tumpu siasatan terhadap RM92 bilion dana kerajaan sepanjang pandemik. Agensi anti rasuah itu berkata siasatan awal menunjukkan hanya jumlah itu saja yang diperuntukkan oleh kerajaan bagi membendung impak COVID-19. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM berkata akan menumpukan siasatan terhadap RM92.5 bilion daripada anggaran jumlah keseluruhan RM530 bilion yang diperuntukkan sejak COVID-19 melanda negara. Berikutan dakwaan salah laku dalam pengurusannya oleh kerajaan sebelum ini. Dalam sebuah kenyataan, SPRM menjelaskan siasatan awal mendapati hanya jumlah itu sahaja yang melibatkan dana kerajaan, sementara baki sebanyak RM437.5 bilion lagi bukan daripada kerajaan. Justru itu, fokus siasatan SPRM akan terarah kepada dana sebanyak RM92.5 bilion berkenaan. Pihak Kementerian Keuangan sedang memperincikan pecahan terhadap keuangan tersebut dan akan menyerahkan kepada SPRM pada minggu depan. Sebelum ini, Perdana Menteri Anwar Ibrahim mendakwa terdapat pelanggaran dalam pemberian kontrak berhubung peruntukan RM600 bilion sepanjang pandemik COVID-19 melanda. Bagaimanapun, beliau tidak menjelaskan butiran mengenai data, berkata kepada menentukan sama ada wujud keperluan Suruhanjaya siasatan diraja ditubuhkan untuk menyiasatnya. Bekas Perdana Menteri Muhyiddin Yassin menafikan dakwaan Anwar itu dan mengatakan beliau sudah disiasat mengenainya. Dalam pada itu, bekas Menteri Keuangan Tunku Zafrul Aziz berkata tidak ada perkara yang diserahkan mengenai perbelanjaan kerajaan dan paket rangsangan yang dibuat sepanjang pelaksanaan perintah kawalan pergerakan PKP itu. Dan beliau juga menyatakan kesediaan untuk disiasat oleh pihak berkuasa SPRM. Nah, tuan-tuan dan puan-puan, demikian perkongsian pada kali ini. Semoga kita berjumpa lagi dalam perkongsian yang saya akan kongsikan dari semasa ke semasa. Jadi sekian dan terima kasih. Jumpa lagi.